Majelis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kemping Kibar Jalung Gemilang tahun 2016 peringkat negeri Terengganu telah berlangsung meriah di Wisma Darul Iman pagi ini. Kempen perasmian yang bertemakan Sehati Sejiwa telah dilakukan oleh Pengerusi Jawatankuasa Perindustrian dan Perdagangan Negeri Yang Berhormat Datuk Tengku Putra Tengku Awang yang mewakili Yang Amat Berhormat Menteri Besar Ahmad Razi Abdul Rahman. Kita lihat tadi, kita kibar Jalur Gemilang melibatkan tentera, melibatkan semua ketua-ketua jabatan, mewakili seluruh pejabatan dan NGO di negeri kita. Kemudian kita lancarkan konvoi Jalur Gemilang peringkat negeri yang terdiri daripada kenderaan-kenderaan khususnya Jabatan Penerangan dan juga negeri yang akan mempelusuri semua bandar-bandar dan juga pekan-pekan di seluruh daerah dan mengadakan aktiviti masing-masing. Antara pengisian program adalah majlis tahlil dan solat hajat di masjid seluruh negeri. Malang Amal Merdeka dan kemuncak adalah pembarisan kemerdekaan 31 Ogos. Pasukan-pasukan yang kita susun nampaknya tahun ini lebih bersemangat dan lebih bersemangat lagi pada perbarisan ini. Pengesahan daripada Duli Yang Teramat Mulia Yang di-Pertuan Muda Negeri Terengganu akan hadir bersama-sama untuk membalas tabik hormat perbarisan dan menyemarakkan sambutan merdeka ini. Datuk Tengku Putra turut menyeru rakyat dan semua pihak agar turut sama mengibarkan Jalur Gemilang dalam menunjukkan kecintaan kita kepada negara. Yang Amat Berhormat Menteri Besar menggalakkan tadi, menyarankan tadi kepada setiap individu rakyat berkorban membeli sehelai bendera bagi menyatakan kesetiaan kita ataupun kekuatan kita menyerayakan suasana merdeka ini. InsyaAllah untuk kita jadikan seluruh rakyat, seluruh public service ataupun perkhidmat awam dan juga peniaga dan semua sekali dalam konsep sehati sejiwa, bergerak sederap, merayakan kemerdekaan, mempertahankan kemerdekaan dan seterusnya memperkuatkan negara kita ini, insyaAllah.